Tika ada pihak yang beranggapan penyertaan Mohamadul Sumareh ke Johor Darul Ta'zim JDT boleh memusnahkan masa depan karier pemain itu. Namun lain pula pendapat pengendali skuad kebangsaan Tan Cheng Ho. Bekas jurulatih Kedah itu menyifatkan penghijrahan pemain berstatus kebangsaan itu ke JDT harus dilihat dari sudut positif, yang mana ia turut boleh menyumbang kebaikan buat pasukan kebangsaan. Katanya dengan fasiliti terbaik dan saingan sengit antara pemain untuk merebut tempat dalam skuad utama JDT boleh mewujudkan persaingan sihat atau usaha sama naik semua pemain. Bagi saya, pemain yang ada di JDT mempunyai kelebihan termasuk persaingan sihat dalam latihan dan perlawanan. Memang ada manfaat untuk pasukan kebangsaan, katanya. Sebagai pemain baru, Sumareh perlu lebih gigih untuk memikat hati pengendali skuad Harimau Selatan itu untuk berada di skuad utama. Itu adalah persaingan yang sihat bagi pemain tersebut. Ia susulan pelbagai reaksi sama ada positif dan negatif turut dibuat beberapa pihak selepas pemain kelahiran Gambia itu sah menyertai skuad Harimau Selatan minggu lalu. Ada yang menganggap Sumareh boleh tenggelam dan terperap di bangku simpanan sekiranya tidak dapat menyaingi pemain lain dalam skuad juara bertahan Liga Super 7 kali berturut-turut itu. Malah ada juga yang melabelkan skuad Harimau Selatan sebagai jelmaan skuad Harimau Melaya atau Harimau Melaya 2 kerana dibarisi hampir keseluruhan bintang skuad kebangsaan termasuk pemain berdarah campuran. Pada pandangan saya, itu adalah cakap-cakap orang yang iri hati dengan sesebuah kejayaan orang lain sedangkan dia tidak berbuat apa-apa untuk perubahan. Kejayaan tidak datang dengan mudah. Ia perlukan masa dan pengorbanan, tenaga dan akal fikiran. Jika anda suka dengan info yang saya sampaikan, bantu saya dengan dua cara, klik button like dan subscribe supaya anda tidak ketinggalan info yang menarik di masa akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.